KPM Assalamualaikum Apa khabar semua Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam Sukses SPM 2021 Afiq harap anda semua Sehat Sejahtera semuanya Okey Baiklah Jangan lupa untuk patuhi SOP Sebab macam biasa Apa yang kita tahu sekarang ini Selangor dan juga Wilayah Persekutuan Di bawah arahan PKPD Jadi jangan keluar rumah duduk saja diam-diam dalam rumah itu okey stay safe stay at home dan jangan lupa untuk patuhi SOP gunakan pelitup muka gunakan hand sanitizer dan apa yang paling penting jangan dekat-dekat dengan orang lain kalau nak pergi beli barang rumah okey baiklah ha, macam biasa hari ini kita akan mengulang kaji bersama dengan guru jemputan kita iaitu subjek reka cipta asas reka bentuk dalam reka cipta dan siapakah guru kita pada hari ini mari kita sama-sama saksikan melalui profil guru hari ini chúc itulah dia profil guru pada hari ini iaitu Cikgu Aisyah dari SMK Cyber Jaya. Sekarang ni Afiq dah bersama dengan Cikgu itu. Jom kita berkenalan dengan lebih rapat lagi. Assalamualaikum Cikgu Aisyah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Cikgu. Apa khabar Cikgu? Sehat? Alhamdulillah saya sehat. Afiq sehat? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya sekarang ni memang kita kena jaga kesihatan kan ya, Cikgu betul, ya? Betul. Betul. Okey. Jadi Cikgu akan uh, mengulang kaji untuk subjek reka cipta betul. Ha, bagi cikgu sebenarnya subjek ni susah tak untuk difahami bagi pelajar di luar sana ataupun sebenarnya kalau ada minat boleh je. Okey subjek ni sebenarnya uh, adalah antara satu subjek yang diberi untuk uh, pelajar bagi memberi peluang mereka untuk sekurang-kurangnya untuk mudah lulus. Hmm. Tetapi kalau mereka nak sukses ataupun kredit masih lagi mudah uh -huh. tapi kalau nak sukses memang kena berusaha bersungguh-sungguh lah yeah. tetapi kata orang potensi untuk dia dapat kredit tu adalah sangat tinggi lah sangat tinggi. Uh, sebab dia ada kerja khusus oh. kerja khusus tu 30% 30 tu uh -huh. dia dah bawa kepada exam so dia dah ada bantuan lah kata orang kan hmm. tapi kerja khusus dia setahun uh, bukan senang-senang eh oh, memang okay. komitmen kerajinan tu mesti ada kena untuk menyelesaikan kerja khusus tu baiklah itulah dia pendapat cikgu tentang subjek kita pada hari ini Hafid pun tak sabar sebenarnya sebab ini merupakan subjek baru juga bagi Afiq. Tapi sebelum tu Cikgu, mari kita sama-sama patuhi SOP. Cikgu okay. boleh ikut saya pergi ke meja ini. Kita gunakan hand sanitizer. Okey, silakan Cikgu. Okay, saya dulu? Ha, cikgu dulu. Okey. Dan juga saya pun gunakan. Baiklah. Okey, jadi sekarang ni tanpa buang masa, itu pendapat cikgu tentang subjek pada hari ini. Sekarang ni kita nak tahu juga pendapat pelajar mengenai subjek reka cipta. Jom kita sama-sama saksikan Vox Pop. Dan selepas ini kita berehat terlebih dahulu dan kita sambung lagi selepas ini semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Assalamualaikum, nama saya Amir Adam bin Syamsuduak Dari kelas 5 bisnes 2, sekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Cyberjaya Saya minat reka cipta kerana dari kecil lagi Saya minat melukis dan membina sesebuah objek Dalam subjek ini, banyak yang telah saya pelajari Tentang asas, lakaran dan kemasannya dengan teknik yang betul Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Afika Nafisha binti Muhammad Faizan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sabjaya. Antara topik yang saya minat adalah bab 8 dalam tingkatan 4 kerana ia membantu saya dalam lukisan untuk kerja khusus yang sedang dilaksanakan. Cara sebab saya mengambil subjek rekacipta adalah saya ingin meneruskan pembelajaran saya dalam peringkat yang seterusnya iaitu uh, di peringkat universiti dalam bidang seni bina. Nanti yang diketahui sekarang adalah pembelajaran atas talian. Um walaupun ia memberi saya uh, ia mem, ia suka untuk saya memahami tetapi ia memberi saya satu pengalaman baru sebagai seorang pelajar. Saya lebih suka pembelajaran secara bersemuka dengan guru kerana ia lebih mudah untuk saya berinteraksi dengan guru untuk bertanyakan tentang um, kerja khusus yang sedang dijalankan. Walaupun ia cabaran untuk saya, tapi saya perlu teruskan perjuangan ini kerana bukan bagaimana kita bermula, tapi bagaimana kita berakhir. Menurut Tuan Dr. Mahathir Mohamad ialah pengorbanan sekarang untuk kesenangan masa hadapan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Akil Hamid Zawiti Mokhtar dari SMK Cyberjaya. Saya merupakan calon SPM 2021. Bagi saya, topik yang paling seronok dalam subjek rakyat cipta ialah bab penjenamaan produk. Mereka ini agak mencabar kerana memerlukan daya kreativiti yang tinggi bagi menghasilkan satu imej yang unik dalam mereka bentuk satu jenama yang dapat menarik perhatian supaya jenama tersebut dikenali dan disukai oleh orang ramai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Karani Najihah B.T. Karuzaman dari SMK Jaya. Saya mengambil mata pelajaran reka cipta bagi SPM 2021. Bagi saya, reka cipta merupakan mata pelajaran yang amat menarik kerana subjek ini memerlukan kita berfikir dan bekerja dengan kreatif. Subjek ini juga telah mengajar saya tentang proses-proses bagaimana sesebuah produk itu dihasilkan. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, sentiasa jaga kebersihan dan jangan lupa untuk selalu cuci tangan. Okey. Baiklah, sekolah pilihan hari ini. Ah ha, inilah dia sekolah pada hari ini pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Cyberjaya. Ah ha, cikgu sebelum kita mulakan ulang kaji kita, mari kita berkenalan dulu dengan pelajar di studio. Okey, ha. kita berkenalan dengan Itu dia. Assalamualaikum semua. Selamat petang. Jangan lupa on mic. Um. Okey. Alright. Baiklah. Afiq nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri. Boleh? Boleh eh? Okey, kita mulakan dengan Putri. Silakan Putri. Hai, assalamualaikum. Nama saya Putri Hanania. Saya dari sekolah SMK Sabizaya. Boleh panggil saya Putri. Putri. Okey, terima kasih. Seterusnya, Maria. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Maria Farisha bin Mahdi daripada Sekolah SMK Sarjaya. Boleh panggil saya Maria. Okey. Hai Maria. Okey, next Akmal. Silakan Akmal. Hai, nama saya Akmal Hafiz Akira bin Mansur. Uh -huh. Boleh panggil saya Akira dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sarjaya. Okey, terima kasih. Seterusnya Muhammad Syakirin. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syakirin bin Abi Aziz, bersekolah di SMK Cyberjaya. Boleh panggil saya Syakirin. Okey, terima kasih. Seterusnya, Nakia. Hai, nama saya Nakia Yuka binti Azam Shah dari SMK Sabijaya. Boleh panggil saya Yuka. Yuka. Wah, sangat unik eh. Okey, seterusnya yang terakhir sekali, Izati. Hai, nama saya Siti Nur Izati. Uh, saya dari SMK Sabijaya. Boleh panggil Izati. Okey, inilah dia keenam pelajar di studio yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi mengulang kaji kita nanti. Jadi sekarang ni uh -huh. saya persilakan cikgu untuk mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan oh. cikgu. Okey, terima kasih Afik, ya. Sama-sama. Okey, baik-baiklah anak-anak sekalian. Uh, kita uh, rancangan kita ni untuk buat sesi ulang kaji yang mana subjek-subjek uh, subjek yang kita akan teroka uh, kita akan kaji hari ini ialah uh -huh subjek tingkatan 4 iaitu bab 2 asas reka bentuk dalam reka cipta yang mana dalam tajuk ini pelajar akan belajar tentang prinsip reka bentuk kita akan mengulang kaji tentang alatan dan bahan kemasan lakaran serta lukisan perspektif okey jadi maaf you so di akhir pelajaran ini pelajar akan mengenal pasti tujuh prinsip reka bentuk mengenal pasti tujuh elemen reka bentuk Mengenal pasti alatan dan bahan dalam kemasan lakaran serta yang terakhir kita akan mengenal pasti lukisan perspektif satu titik, perspektif dua titik dan perspektif tiga titik. Hmm. Jadi kita mulakan pembelajaran kita hmm. dengan sedikit ulang kaji tentang elemen reka bentuk. Hmm. Okey, elemen reka bentuk. Saya nak uji kamu dah belajar masa form 4. Hmm. Jadi saya nak uji kamu recall balik apa yang kita dah belajar dulu. Jadi kita tengok saya tunjuk kat awak. Saya ada satu, dua titik dan saya nak sambungkan titik ini. Elemen apa yang kamu nampak dalam ni? Okey, siapa nak cuba? Izati? Garisan. Garisan. Okey, Hana, Izati, Izati cakap garisan eh. Okey, bila saya dah buat garisan, kita awak dah tahu elemen garisan, saya sambungkan garisan tu sehingga membentuk rupa segi empat. Okey, apa apakah uh, elemen yang awak nampak sekarang? Rupa cikgu. Aha, bagus. Uh, Maria bagus rupa. And then kita dari rupa tu adalah bentuk geometri dan organik. So kita saya kopi rupa segi empat tadi dan saya warnakan. Bila saya warnakan tu, apa elemen dari bentuk yang awak nampak? Ruang cikgu. Okey, Syakirin bagus. Ruang eh, ni ruang positif yang bahagian pekat ni dan yang yang tengah ni yang angin ni adalah ruang negatif. Hmm. Okey, so kita tengok kalau saya war, saya segi empat tu saya boleh jadikan dia kuboid. Kuboid eh. Jadi elemen apa yang awak nampak sekarang? Apa elemen apa yang kita sedang bina sekarang? Bentuk. Okey, Yuka. Yuka cakap bentuk. Ah, tanya Yuka bagus. And then bila kita dah dapat elemen bentuk, kita saya nak warnakan. Saya nak masukkan warna dalam saya punya lakaran reka bentuk saya. Saya masukkan warna merah, warna kuning, warna biru. Apa hmm. elemen yang awak nampak sekarang? Siapa warna nak jawab? Okey, Akira. Okey, bagus ya. Eh? Itu adalah elemen warna ya, Akira eh. Dan warna kita ada warna prima, warna sekunder, warna tercih. Okay. Awak kena ingat semua tu tadi. And then saya dah uh, saya nak naikkan a uh, batu bata pada saya punya kuboid. Elemen apa yang kamu nampak sekarang dalam reka bentuk kamu? Jalinan, cikgu. Siapa jawab tadi? Okey, Putri. Okey, bagus Putri. Awak akan nampak jalinan. Okey, jalinan tu macam texture of it. Hmm. So bila kita dah buat texture, and then last kali, contohlah saya ada warna pink. Saya nak warna pink tu dari darjah kecerahan yang paling cerah kerana yeah. dia paling dekat dengan cahaya, mm -hmm. dan darah, darjah kecerahan yang paling gelap kerana jauh dari cahaya. Ah, hmm. uh, kita panggil apa? Itu last kita panggil nilai. Nilai. Itu dah elemen nilai. So ada tujuh elemen yang pelajar kena hafal, kena ingat tujuh tujuh tu mesti ingat. Jadi okay. saya nak uji. Afiq baru dengar tadi, kawan-kawan hmm. dah belajar tahun lepas. Hmm. Okey, boleh tak kamu keluarkan pada saya tulis sekarang tiga daripada tujuh elemen yang awak uh, ingat. Okey, dan awak okay. dah tulis, awak angkat dekat skrin. Tunjukkan dekat skrin. Okey, rupa. Siapa yang dah siap boleh terus angkat. Betul. Afiq boleh ingat? Ingat. Ingat. Okay. Oh, dah, dah. Okey, ada dah. Maria tulis dah jawab, ruang, warna jalinan ruang rupa. Yuka warna ruang jalinan. Ada jawapan empat, Puteri Hananya. Jalinan bentuk garisan ruang. Mm -hmm. Okey, lain-lain semua jawapan betul, Afiq kan? Ya, yeah, betul. Tak ada yang salah, Afiq kan? Okey, maksudnya awak boleh ingat tiga daripada tujuh. Mm -hmm. Tapi jangan ingat tiga saja, eh. tolong ingat ke tujuh-tujuhnya. Mm -hmm. Kerana soalan tu bukan spesifik pada apa yang awak ingat, mm -hmm. tetapi apa yang awak perlu ingat. Oh, Okey, so itu adalah jawapan-jawapan dia. Garisan, rupa, ruang, bentuk, warna dan, dan nilai. nilai. Sekarang kita tengok soalan. Kita tengok contoh soalannya, Afiq, ya? Mm -hmm. Okey. Ni contoh elemen warna. Soalan yang ditanya dalam elemen warna, okey, jadual menunjukkan hasil campuran warna prima yang menghasilkan warna sekunder. Untuk soalan ni, pelajar mesti ingat. Mesti ingat roda warna ni dan dia mesti ingat uh, warna prima ni. Warna merah, biru dengan kuning. So campuran-campuran tu akan menghasilkan warna lain. Okey, biru campur kuning. Siapa ingat? Cam, uh, hasilnya adalah warna apa? Hijau. Ha, ah, Afiq dah jawab hijau. Bagus Afiq. Okey, ah, merah campur kuning. Awak jangan lambat daripada Afiq eh. Ah, kuning campur merah, cepat. Kuning cikgu. Okey, Maria jingga. Betul tak jingga? Betul. Merah campur biru? Okey. Ungu cikgu. Ah, Okey, kalau Afiq jawab tadi memang awak semua kena eh. Alright, ungu betul. So, jawab, so, so, jawab. so, so memang uh, tapi boleh Afiq saja okay. je nak nak uji dia orang bagi dia orang pantas boleh. kan. Okey, ah, jadi Uh, ini awak kena hafal Awak hmm. kena hafal lah Sebab ini soalan asas Senang kan Direct to the point kan Tak perlu hmm. nak Buat apa-apa kan yeah. Okey Saya contoh elemen bentuk Punya soalan ni Nyatakan tiga bentuk asas Yang terdapat pada Lakaran dalam rajah satu Okey hmm. Ini lakaran dia hmm. And Apa bentuk asas Yang kamu nampak Tuliskan satu bentuk asas Yang kamu nampak Daripada keseluruhan ni Dan angkat jawapan kamu Okey Dah sudah terus angkat Okey Afiq cuba tengok Jawapan dia orang Afiq cube piramid kon okey saya ada nampak sesuatu yang pelik okey afiq nampak tak apa yang pelik di sini Cone. ah okey jawapan afiq cone, ya? Yeah. okey saya nak tanya izati kenapa izati jawab segi empat izati ah agak-agak oh. kenapa cone dengan segi empat kenapa izati jawab segi empat izati jawab sebab saya nampak bentuk segi empat ada empat bucu. Okey, awak nampak segi empat ada empat bucu. Ya, ada segi empat sama di situ. Tetapi soalan dia mengatakan, nyatakan tiga bentuk asas. Bentuk ya, bukan rupa. Tadi mm -hmm. kita belajar rupa, kita belajar bentuk. Mm -hmm. Jadi, ini dia soalan nak bentuk, bukan rupa, Izati. Okay. Yang Izati sebut segi empat, segi tiga, uh, itu adalah rupa. rupa. Tetapi kalau dia bentuk 3D, mm -hmm. kuboy, kubus, Kon, piramid, itu adalah bentuk. bentuk. Ha, ah, jadi, baik. sekarang awak ingat tak? Tak apa, awak salah sekarang. Awak tak kisah. Jangan kecil, jangan rasa sedih. Yeah. Sebab SPM sebenar nanti awak kena buat betul-betul. Hmm, Biar jat salah sekarang. Kawan-kawan pun kebetulan itu jawapan dia betul, yeah, kan? Ya, jangan ah. risau. Kejap lagi Afi buat salah. <laughs> <laughs> Okey, uh, jadi kita tengok jawapan dia. Kuboid, piramid, ada kon dan kalau awak jawab kubus pun diterima kerana hmm. ada kubus di situ. Ya, yeah. ya. Okey, jelas ya? Okey, seterusnya kita tengok elemen garisan. Ini senang. Kalau garisan, labelkan jenis-jenis garisan pada rajah dua. Okey, saya tunjuk, saya kita dah tahu garisan apa yang ada kan? Uh -huh. Saya nak awak angkat uh, uh, A, B atau C. Okey, uh, awak jawab A, B atau C. Saya nak garisan lurus, A, B atau C. Jawab je, jawab je. C. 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 Okey, Syakirin bagus. C ialah garisan lurus. Kalau saya kata garisan melengkung, yang mana satu? A, cikgu. Okey, Izati jawab A. Betul, Izati. Dan kalau saya kata garisan bergerigi? C. Siapa jawab tu Maria. Okey, Maria betul. B ialah garisan bergerigi. Oh, jawab C ke B tadi? B, ya? Okey, ah uh, so... ah uh, untuk soalan ni direct to the point. Bila direct to the point, tak ada masalah untuk pelajar jawab kecuali kalau dia tak baca buku dia tak hmm. ada jawab Afiq. Okey, kita tengok contoh soalan uh, last uh, soalan kita uh -huh. uh, untuk elemen reka bentuk. Yang ni keseluruhan elemen yang tujuh-tujuh tadi. Okey. Okey, rajah satu menunjukkan reka bentuk sebuah kerusi, nyatakan elemen reka bentuk yang terdapat pada kerusi itu. Okey, apa elemen yang tujuh tadi? Eh? Ingat tujuh-tujuh tu. Okey, uh -huh. untuk soalan ni Awak kena pastikan nama dan istilah tepat. Tak boleh salah eja pun. Hmm. Yang kedua, mesti hafal lah nota dia. Keluarkan nota dia dulu dekat tepi soalan tu kan. Hmm. Tujuh elemen reka bentuk apa? Garisan, rupa, ruang, bentuk dan semuanya lah yang tujuh-tujuh tu. Hmm. Baru kita boleh cuba menjawab. menjawab. Okey, apa reka, apa elemen reka bentuk yang terdapat pada kerusi ini? Afiq boleh jawab? Garisan, garisan bagus mestilah ada garisan kan yeah. tanpa garisan satu lukisan pun tak boleh buat ya yeah, betul okey ada kawan-kawan nak tolong jawab bentuk saya dah terlepas bentuk mm -hmm. okey yang ketiga apa lagi jawapan yang mungkin boleh dijawab di sini ruang okay. ruang okey ada tak ruang betul ruang eh? okey tips di sini sekiranya anda jawab warna jalinan dan nilai tiga-tiga ni tak ada markah hmm kerana gambar ni tak ada warna. Yeah. Tak ada tekstur. Mm -hmm. Kalau dia lukis ira kayu pada kayu tu, mm -hmm. adalah tekstur kayu kan. Yeah. Kita boleh bayangkan kan. Mm -hmm. Tetapi dan nilai, tak ada warna yang tak cerah, ada warna. Kepada yang cerah gelap. ataupun yang gelap. Ya, yeah. mm. jadi tak dapatlah markah untuk dekat situ. Baik. Faham. Okey. Dapat. Dapat. Saya pun dapat. <laughs> Okey, senang je kan elemen mereka bentuk kan? Ya, masa ni masih senang cikgu. Ah, mm. jadi yang penting dekat sini Ah uh, pelajar mesti hafal apa yang ada dalam buku teks. Sebab soalan-soalan untuk bahagian A ni, direct to the point. Okey. Okay. Baik cikgu, itulah dia. Kena ingat tujuh elemen yang ada macam apa yang cikgu pesan tadi kena ingat garisan, rupa, ruang bentuk warna jalinan dan juga nilai. Okey cikgu, kita cikgu nak sambung lagi ke? Ah kita Kita nak rehat dulu eh. Baik cikgu. Jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi adik-adik ataupun pelajar di rumah jangan ke mana-mana. Kita sambung lagi selepas ini. Semuanya dalam success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021. Okey, jangan lupa untuk patuhi SOP, okey, gunakan pelitup muka, jangan lupa untuk cuci tangan, jaga kebersihan dan apa paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Kalau nak berborak boleh, tapi jangan rapat-rapat. Ha, baiklah. Jadi sekarang ini kita nak sambung lagi sesi ulang kaji kita dengan subjek kita hari ini iaitu reka cipta bersama dengan Cikgu Aisyah. Baik okay. Cikgu, sila kita sambung cikgu. lagi Afiq ya. Boleh, tak ada masalah. Okay, dalam uh, elemen reka bentuk kita dah belajar tentang uh, elemen tadi kan mm -hmm. sekarang kita belajar tentang prinsip Prinsip. Okay, okay. apa kaitan elemen dengan prinsip okey elemen tu kita tengok kita menghasilkan reka bentuk uh -huh. dengan adanya elemen-elemen tu tanpa elemen-elemen uh -huh. tu sebuah reka bentuk tidak terhasil. Yep. Tetapi prinsip ni pula uh -huh. kita semasa kita nak membina elemen tu kita kena pandang dari sudut keseluruhan objek yang kita nak cipta. Oh. Pandang keseluruhan nilai pada keseluruhan. Uh -huh. So macam mana saya masukkan eh kita tengok uh, kita tengok uh, prinsip yang pertama, iaitu prinsip kesatuan. Uh -huh. Bagaimana kita nak menghasilkan kereta ini? Kita yeah. menyatukan komponen-komponen seperti tingkap, pintu, roda sehingga terbentuknya sebuah kereta uh -huh. tu namanya kesatuan. Hmm. Okey, prinsip kedua ialah prinsip uh, imbangan. imbangan. Maksudnya bila kita nak cipta kereta, boleh tak kita cipta kereta yang sengit? Tak boleh. So, tu. kita mesti uh, hasilkan sebuah kereta hmm. yang imbang lah. Balance yeah, lah kiri seimbang dengan, kanan, lah kiri dengan kan? Kiri dan kanan. So, kalau saya belah dari belakang ke depan tu, ha? mesti dia kena balance kiri kanan. Oh, so, kita kena okay. pertimbangkan elemen imbangan hmm. untuk menghasilkan sebuah kereta. Yelah, mana ada cikgu tiba-tiba tayar besar, sebelah yeah, pula kan? Ha. ha. Jadi, faham, faham kan? Yeah. Okey, prinsip ketiga ialah penekanan. Okay. Bila kita design kereta ni, uh -huh. bagaimana kita nak bagi daya tarikan kepada pembeli kita? Nak tonjolkan kat mana? Elemen ha. apa yang kita nak prinsip apa yang kita nak tonjolkan? Uh -huh. Contohlah dalam ni, kita nak tonjukkan customer memang suka betul tengok dua biji mentol lampu. Ni. Maksudnya, ha. mentol telah yang kita designkan yeah. supaya object design tu menek, memberi penekanan kepada kita punya lah. mm -hmm. Betul, Ah daya tarikan How? kan? Okey, seterusnya pergerakan. Kalau Afiq tengok kereta ni umpamanya bergerak ke tidak? Tak kalau saya letak sedikit lah dekat bawah ni uh -huh. macam tu kan ya yeah. kita akan nampak tayar tu umpama sedang bergerak berpusing ah so yes. itulah ah uh, ya, ya, maksudnya prinsip pergerakan kita nak tunjuk objek tu sedang bergerak hmm. dan sebagainya okey okey lepas tu kita ada elemen corak kita ada elemen uh, rentak dan kita ada elemen corak kontra Oh. Contoh kita corakkan dia lah, kita corakkan dia dan hmm. kita warnakan dia dengan warna yang bertentangan itu hmm. warna yang opposite, kan, warna yeah. panas kan, uh -huh. ah, itu warna kontra. Dan rentak tu kita gambarkan dia corak tu dengan cara yang mengalir rentak lah kan, ada hmm. rentak kita boleh panas rentak pada rentak corak tu. Okey, so kita tengok contoh soalan lah. Baik. Boleh. Boleh. Okey, anak-anak semua jadual empat menunjukkan pernyataan pernyataan mengenai prinsip imbangan. Okey, nyatakan jenis imbangan yang betul berdasarkan penyataan diberi. Kita dah tahu soalan ni tentang imbangan. Ini imbangan. So apa yang kamu kena recall? Berapa jenis imbangan yang ada? Okey, siapa nak jawab? Tiga. Okey, Syakirin, cuba beritahu tahu saya apa tiga imbangan yang awak ingat? Imbangan jejari, imbangan simetri, imbangan bukan simetri. Okey. Kalau awak ingat tiga jawapan jenis imbangan ini, insya Allah awak boleh jawab soalan ni Sebab hmm. memang soalan tu kan straight to the point lah. Sebab bagian A kan mudah yeah. kan? Okey, kita tengok soalan dia. Elemen disusun di sekitar satu titik tengah. Dan elemen tersebut boleh menjadi serupa. Okey. Satu titik tengah keyword dia. Uh -huh. Okey, satu titik tengah. Okay. Satu titik tengah tu keyword dia. So, hmm. titik tengah di sini kan? So, elemen uh, imbangan jejari. Nampak tak? Okey, kita tengok soalan kedua. Elemen imbangan yang digunakan pada satu sisi rekaan kepada sisi rekaan yang lain. Sebelah dengan sebelah adalah sama. Macam mirror lah. Yeah. Sama. So, bila kiri dengan kanan sama, imbangan apa tu? Siapa nak jawab? Okey, kita dah nampak kat sini kan? Imbangan simetri. Imbangan simetri, bagus Izati. Ingat eh, bila kita letak cermin, kiri dengan kanan sama tu imbangan simetri. So tengok dekat keyword dia. Sisi kiri dan sisi kanan sama. Yep. Okey, dan yang ketiga, sisi antara satu sama lain berbeza tapi stabil. Kita buat satu design, mm -hmm. dia berbeza tapi dia stabil. Maksudnya kiri tu berat atas, yang kanan yang tu berat bawah. bawah. Tapi tak lah. Kalau mirror memang tak sama kan? Kalau mm -hmm. kita cermin, kan dia tak sama. Mm -hmm. Jadi dia berbeza tapi dia stabil. Itu imbangan dah tentu tentulah bukan simetri bukan betul? Bukan simetri. Ah okey. So imbangan simetri, imbangan bukan simetri. Ah jadi untuk soalan ni pelajar kena ingatlah apa yang ada yang kita dah belajar tu. Terus yeah. je jawapan dia akan straight to the point eh. Ah okay. uh, contoh prinsip penekanan. Ha. Nyatakan jenis penekanan berdasarkan rajah 2, jawapan 2 telah diberi. Siapa ingat nota tentang prinsip penekanan ada berapa jenis? Sila angkat tangan dan menjawab. Okay, siapa nak cuba? Okey, Maria. Maria. Okey, Maria, sila jawab Maria. Prinsip penekanan ada berapa Maria? Ada tiga, cikgu. Tiga. Okey, apa dia? Warna, bentuk dan saiz. Warna, bentuk dan saiz. Afiq hmm. dengar, warna, bentuk, bentuk dan, dan saiz. Automatically jawapan ni Afiq dah boleh jawab dia tak? Dah boleh jawab dah. Boleh jawab. Yang dua ni apa Afiq? Uh, warna, bentuk. Ni bentuk. Uh, ni, uh, itu saiz. Bila masa je. Okey. nah itu bentuk. Mana bentuk mana saiz, <laughs> Yang itu bentuk, yang itu saiz. Okey. Afiq cakap nombor dua bentuk, ha -ha. nombor tiga saiz. Ah uh, kawan-kawan kat rumah rasa macam mana? Macam mana? Betul ke jawapan Afiq? Alamak, salah. Ini ke. bentuk, ini saiz. Siapa jawab betul? Ah uh, tunjuk good, uh, siapa salah siapa tunjuk. Sampai salah. salah turun. Ha, Okey, siapa? Jawapan Afiq. Puan Afiq tak kisah pun. Salah. Afiq jawab dua ni bentuk. Afiq jawab tiga ni saiz. Ah, ha, terima kasih Afiq walaupun okay, satu je. Okey, jawapan tiga-tiga <laughs> ya Afiq eh? Ya. Yeah. Okey, nampaknya kamu pun tak perasan. Hmm. Betul tak? Ini ini rupa dia begini. Yang ni rupanya begini. So ini dari segi rupa lah. Perbezaan dari segi rupa. Mm -hmm. Okey, yang ni pula ni saiz dia normal. Semua normal. Tapi tiba-tiba dia ada besar. Jadi, inilah perubahan dari segi size. Yeah. Nampak, direct to the point. Hmm. Tapi, ada yang salah tu. Ah ha, <laughs> Keliru apa. ke apa? Saya yang salah. Okey, tak apa. Biar salah sekarang. Ingat, biar salah sekarang tak apa. Kita dalam proses pembelajaran. Yang penting masa exam besok, buat elok-elok. Ingat elok-elok. Recall elok-elok. Baik. Boleh, ya? Boleh. Okey, kita tengok seterusnya uh, prinsip rentak. Okey, bila kita cerita prinsip rentak ini... Okey, kita kena ingatlah apa yang uh, rentak yang ada kan? Mm -hmm. Okey, rentak yang ada. Uh, rentak teratur. Ni rentak ni rentak teratur. Ni jawapan dia. Okey, saya nak tanya anak-anak sekalian kat rumah tu. Yang kedua ni rentak apa nak? Rentak mengalir. Ah, ha, puteri, bagus rentak mengalir. Kalau Afiq tengok dia macam umpama dia sedang bergerak kan, mengalir yeah, ke belakang kan? Tu mm -hmm. so, rentak mengalir dan seterusnya rentak yang ketiga ni rentak apa? Siapa nak jawab? Okey, Syakirin. Betul Syakirin, rentak progresif Syakirin. Rentak progresif. Okey, ini pun kena ingat juga dalam buku teks. Tak ada nak suruh recall-recall, recall. tak ada. Dia hmm. tak ada, memang kena ingat apa yang ada dalam buku teks. Okey, sekarang kita tengok prinsip reka bentuk secara keseluruhannya. Yang tujuh tadi. Ya, awak mesti ingat yang tujuh-tujuh. Ini contoh kesalahan jawapan. Saya nak tunjukkan awak cara menjawab soalan ini. Mm -hmm. Okey, rajah satu menunjukkan prinsip reka bentuk yang diaplikasikan pada sesuatu produk. Nyatakan tiga prinsip reka bentuk yang diaplikasikan pada produk tersebut. Oh. Prinsip reka bentuk ada berapa? Tujuh. Tujuh. Okey, betul tujuh. Jadi, first kita kenalah tahu apa nota dia dulu kan? Mm -hmm. Okey, tapi kita nak tengok dulu jawapan murid ni. Saya bagi jawapan pelajar ni Seimbang Salah Tadi kita dah belajar eh? Awak ingat tadi Kita kena ingat Istilah mesti te Tepat Istilah mm -hmm. mesti tepat Jadi Seimbang ni saya bagi salah Agak-agak Siapa boleh jawab Kenapa saya salahkan hmm. Afif pun baru nak tanya Kenapa salah Okey okay. Akira Akira sila jawab Kenapa dia salahkan Seimbang ni Akira Tadi kita dah belajar kan Macam ada bunyi Imbang-imbang tu kan Okey uh, Dia salah istilah Cikgu Okey, istilah yang betul apa Akira? Istilah yang betul uh, imbangan. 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 Nampak tak Afiq? Ingat ya? dah balik, imbangan Ingat. kan? Mm -hmm. Dia tak boleh salah eja, tertambah imbuhan depan belakang ke, tak mm -hmm. boleh. Okey. Mesti kena guna istilah yang ada di dalam buku teks. Baik. So jawapan dia imbangan. So jawapan uh, jawapan Akira betullah nama okay. istilah yang tidak tepat. Okey, pengulangan. Pengulangan ni saya tanda salah ke betul? Kalau salah yes, kalau betul ke bawah. Okey, semua jawab salah. Okey. Ada tak pengulangan dalam tujuh prinsip yang kamu belajar? Tak ada. So dah tentu-tentu kamu tahu jawapan tu salah. Hmm. Okey, mungkin awak terrecall balik masa yang awak belajar RBT masa tetas 1 2 3. Okey, RBT buku lain. Reka cipta buku lain. Ha, jadi hmm. uh, kita uh, jangan ubah istilah. Okey. Sebab dalam prinsip reka bentuk memang banyak selain tujuh tu memang banyak lagi tapi yang kita belajar untuk tingkatan empat reka cipta tujuh yang itu sahaja. Jelas ya? Okey, kontra. Ada tak kontra dalam uh, uh, prinsip? Ada kan? Tapi ada tak dalam prinsip yang ni? Tak Dal ada. Ah ha, dalam tujuh prinsip. Dalam tujuh prinsip ada, ada. tapi saya dalam saya... ni diaplikkan tak? tak ada dan ada satu kan? tak ada. Okey, so tak dapatlah markah salah. Oh. Okey, elemen kesatuan. Elemen kesatuan ni ah uh, betul ke salah? Betul. Semua jawab betul. Awak yang lain? Okey, semua jawab betul. Saya tengok jawapan saya. Betul ke salah? Salah. Hmm. Salah. Kenapa salah? Padahal kesatuan tu ada kan? Ya. Yeah. Kenapa salah? Okey, sebab awak menambah garisan sendiri untuk tambah jawapan. Oh. Tak boleh. Jadi okay. dalam peperiksaan nanti kalau ada tiga ruang jawapan setiap ruang untuk satu markah. Setiap ruang untuk satu markah dan jangan tambah. Kalau rasa-rasa confused pun padam yang atas tu tambah dekat atas tu saja jangan tambah ruang jawapan. Okey. Walaupun ya? jawapan itu betul tetapi disebabkan dia mengisi di menambah jawapan sendiri akan jadi salahlah tak diterima yeah, jawapan. Tu oh, sangat itu rugi. Tu tolonglah sayang rugi kan? Hmm. Padahal ni antara yang betul kan? Ya. Yeah. Ah, okay. jadi rugi. Tapi tolong ingat tu. Jadi jawapan yang sebenar kita tengok ialah first untuk jawab peka, jawab soalan ni, pelajar mesti tahu istilah yang tepat. Yang kedua, aa, mesti ingat tujuh prinsip tu dan barulah kita boleh applykan tujuh dalam ni. Kalau hmm. tak ada jangan buat. Okey, jawapan dia contoh imbangan. Istilah dia. Yang kedua pergerakan. Kita nampak jam tu kita tahu jam tu ada unsur bergerak kan? Uh -huh. And then yang ketiga ialah kesatuan. Elemen-elemen yang ada dalam tu disatukan jadi mengam, prinsip kesatuan. Okey. Okay. okay. Jadi uh, ingat pesan saya bila awak nak belajar tentang tajuk ni awak mesti soalan dia dalam bab satu ni bahagian A ni direct to the point apa yang ada dalam buku teks itu yang awak keluarkan. Tak baca buku teks boleh jawab tak Afiq? Tak boleh cikgu. Tak boleh jawab. Hmm. Okey nanti saya nak sambung dengan kemasan lakaran pula lepas ni. Yeah. Ya. Okey baiklah. Jadi itulah dia kita dah belajar dah bersama dengan cikgu. Dan selepas ini kita akan mengulang kaji pula untuk kemasan lakaran. Sebab apa yang ada di depan Afiq ini, ini sebenarnya peralatan dia lah cikgu ya? Ah, ya betul. Alatan Aa. dan bahan untuk lakaran Afiq. Okey baiklah. Jadi mungkin ada pelajar yang dah tak sabar sebenarnya apa sebenarnya peralatan-peralatan. Mungkin macam tak cukup lagi kan? Macam nak tambah lagi peralatan anda. Jadi jangan ke mana-mana kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu. Pelajar di studio pun boleh pergi nak cil minum-minum dulu pun boleh. Dan kita sambung lagi selepas ini semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021. Baiklah, tadi cikgu dah bagi hint sedikit kepada pelajar-pelajar di rumah maupun pelajar di studio yang kita akan membuat lakaran. Ah, ha, jadi kita kena tahu juga apa peralatan yang diperlukan jom kita bersama dengan cikgu Aisyah. Silakan cikgu. Okey. So seperti mana yang kita kita tahu Mhm. Mm Okey, kita belajar kemasan lakaran, kita kena tahu apa alatan dan apa bahan. Mm -hmm. Apa alatan dan apa bahan. Jadi, aa, apa mula-mula kita tanya apa dulu alatan yang kita nak gunakan untuk membuat lakaran. Okay. Alatan ni maksudnya bila kita dah guna sekali, mm -hmm. kita boleh guna berulang-ulang kali tanpa habis. Oh, Kecuali okay. patah, ke rosak, yeah. ke baru habis. Mm -hmm. Tapi kalau selagi dia tak rosak, boleh digunakan itu namanya alatan. Mm -hmm. Kalau bahan pula, kita dah guna, apa yang dah terguna tu tak boleh guna balik. Itu mm. ha, namanya bahan, so dia akan habis guna lah, yeah. kan? Um? Okay, jadi kita tengok alatan kemasan yang pertama ialah ellipse template. Okay, ellipse okay. template. Okey, ellipse template ni kita nak buat ellipse, kemasan ellipse yang cantik. Tak adalah kita buat ellipse tu bergerigi ke tak. Kita pakai ini, mana yang sesuai. Dan hmm. kita ada French curve. Untuk buat curve kan, ataupun lengkungan-lengkungan yang besar, kita boleh pilih uh, gunakan lengkung Perancis. Dan kita ada pembaris. Okey, okay. kalau tak kena pembaris, tak tahulah ini pembaris. <laughs> Dan kita ada anti kata. Anti kata ni selalu pelajar jawab dalam soalan, dia tulis pisau. Pisau oh. pemotong. Tak boleh ya, Afiq ya? Ya. Yeah. Tak boleh. Tak boleh Mesti akan dia jadi salah eh? Kena pakai istilah. Ah. Istilah dia ialah anti, anti kata. Okay. eh, ejaan pun kena betul. Hmm. Okey. Okey, so kita tengok bahan pula. Okey, bahan tu buat kemasan, maksudnya bila kita dah lukis, kita nak warnakan, kita, kemasan tu kita gunakan rendering marker. Rendering marker eh. Kalau kau tengok dekat uh, Afiq tu memang ada banyak rendering marker yang saya bawa contoh pelbagai yeah. warna. Okey, lepas tu kita ada soft pastel. Okey, kita ada uh, marker, kita ada kertas lukisan, kita ada pensel warna, kita ada pemadam, pita selofan dan kita ada pensel. Pensel ni macam alat, tapi kenapa dia letak kat bahan? Ya, yeah, kenapa cikgu eh? Sebab kita dah guna pensel. Uh -huh. Ink tu boleh guna balik tak? Tak boleh lah Tak boleh kan? habis abillah kan. Semakin so, pendek, makin pendek, yeah. makin pendek, makin lama habis guna. Sebab mm -hmm. tu dia namakan bahan. Oh. Ha, ya. Faham Baik. ya? Okey, jadi kita tengok contoh soalan Afiq. Okey, alatan dan kemasan ni, okey senaraikan alatan kemasan lakaran pada rajah satu Ni contoh jawapan murid. So kita dah belajar beberapa tips tadi, beberapa teknik tadi, mm -hmm. cuba kita applykan untuk soalan seterusnya ni. Senaraikan alatan kemasan pada Raja Satu. Kali ini saya nak kamu yang menanda pula. Dah banyak dah saya ajar tadi. Kamulah okay. yang menanda. Lengkung Perancis dengan ellipse template. Maka betul ke salah? Okey, kalau betul jawab... Naikkan ibu jari kamu. Kalau salah ke bawah. Eh. Okey, semua jawab betul, Gafik? Betul. Semua, semua jawab betul. betul. Hmm -hmm. Okey, betul. Tapi... Saya boleh bagi betul dengan satu markah sahaja. Oh, okay. Betul tak dua-dua ni Afiq? Dua-dua ni betul lah. Dua, -dua hmm. betul kan? Hmm -hmm. Tapi saya boleh bagi satu markah saja. Kenapa? Maksudnya salah satu sahajalah yang diterima. So, satu ruang untuk satu, satu markah. Satu jawapan. Ingat, okay. satu ruang untuk satu markah. Mm -hmm. Jadi walaupun dia betul kedua-duanya, tapi dapat satu markah sahaja. Okey. Okey, macam mana dengan pensel dengan pembaris? Hmm. Okay, betul atau salah? Anak-anak cepat. Okay, ada yang jawab betul, ada yang jawab salah. Maria betul, Anani betul, Putri betul, yang lain semua cakap salah. Rasa-rasa okay, uh, jawapan saya? Saya tak bagi markah ya, Maria dengan Putri tak bagi markah. Kenapa? Eh? Kerana walaupun satu betul, satu salah, maka dianggap salah. Kenapa tak dapat markah? Okey, pensel ni alatan ke bahan? Bahan. Bahan. Yang kat rumah tolong jawab juga. Hmm. Yang pembaris ni alatan ke bahan? Alatan. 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 Satu alatan, satu bahan. Soalan minta alatan. Jadi satu betul, satu salah. Hmm. Jadi Umpamanya macam apa tahu? Awak jawab tu tak pasti. Awak main buat yeah. je. Maksudnya pelajar tu memang tak tahu. Jadi so, sikit, kalau contohlah cikgu pembaris betul, pensel salah. Tapi kalau dia letak pembarislah yang dekat depan, pensel kat belakang. Tak boleh juga. Pun tak boleh Maksudnya umpama ya? dia main cuba-cubalah. Ha. tak tahu jawapan dia betul, wow. tak boleh ya? okay. Sebab mesti jawapan tu kena fix satu sahaja. Kecuali kalau nak dapat betul satu markah tu, mm -hmm. dua-dua, tiga-tiga, stretch empat ke, empat-empat <laughs> tu kena betul. Jadi pelajar kena menjawab dengan cara untuk meyakinkan pemeriksa You. Ah ha, ni, ni. ni memang agak-agak ni. Budak ni memang tak tahu ni. Ha, yeah. Macam tu kan. Jadi memang tak boleh bagi markah eh. Mm -hmm. Okey, kalau pemadam, pemadam betul ke salah? Okay. Angkat Satu tangan. Sekejap. Cepat. Ya ke tidak? Okey, tak. Semua jawab tidak eh. Sebab apa? Pemadam ialah bahan. Bahan. Soalan minta alatan. alatan. Okey, sekarang awak dah faham. So saya tak dapat markah dekat sini. MT kata, betul ke salah? Betul. Betul. Alatan yang betul, mm -hmm. tetapi dapat markah tak? Tak, tak dapat markah. Bagus, awak dah faham sekarang. Betul, tapi tak dapat markah. Hmm. Kerana anti-kata ada alatan, tetapi dibuat dalam ruang jawapan J yang sama, yang uh, yang, baru. Ah, yang baru. Jawapan baru. yang baru, kan? Okay. okay, so tak dapatlah jawapan uh, so, markah untuk soalan ni. Okay, kita tengok contoh dia bila keluar soalan alatan. So yang penting pelajar harus tahu bezakan antara alatan dan bahan. Hmm. Jadi jangan salah masukkan lengkung Perancis, pembaris dan anti -kata, anti kata adalah yang betul. Pemadam dan pensel adalah bahan. Baik. Ah, jelas ya? Eh? Jelas. Okay, kita tengok tajuk yang terakhir dalam alatan dan bahan. Dalam alatan kemasan. Ah, kemasan lah karan ini. Ya, iaitu... Okay, tajuk yang terakhir dalam asas reka bentuk dalam lakaran ialah lukisan perspektif. Okey, untuk lukisan perspektif, pelajar harus tahu tiga jenis lukisan perspektif. Yang pertama, luka, lukisan perspektif satu titik. Lukisan perspektif satu titik ni uh, dia menghala mengecil ke belakang menghala satu titik lenyap. Okey, lukisan perspektif dua titik ni menghala ke belakang, menghala kecil ke belakang, menghala ke dua titik lenyap. Dan perspektif tiga titik Kecil menghala ke tiga sudut titik lenyap yang berbeza. Bila kita tengok macam ni, orang ni perspektif tiga titik. Itu je awak kena tahu. Baik. Okey. So, contoh soalan. Okey, nyatakan tiga jenis lukisan perspektif berdasarkan lukisan berikut. Perspektif apa titik ni, Afiq? Pelajar jawab dua titik. Agak-agak betul tak jawapan pelajar, Afiq? Macam salah, cikgu. Macam kan. satu titik. Dia mengecil ke arah, ke dua arah. Nampak? Oh. So, dia perspektif... Dua titik. titik. Okay. Jawapan ini betul ke salah? Betul. Betul. Okey. Uh, saya punya... Sepatutnya betul lah. Mm -hmm. Sebenarnya saya punya slide sini. kat sini nombor dua. Oh. Saya nak tulis nombor dua. Tapi uh, tak apa. Kita... Okay. Maafkan so apa saya lah. Saya dia... nak cakap pelajar tu tulis sepatutnya dua. Dua. Bila dia tulis dua, mm -hmm. saya tak bagi maka. Mm -hmm. Kerana nombor tu mesti dalam perkataan. perkataan. Jadi jangan tulis nombor. Ah. Okey. Okay. Tapi kalau dia dah tulis ejaan tadi, sepatutnya... Betul. Betul. Eh? Mm -hmm. Okey, yang seterusnya, yang ni dia tulis tiga titik. Dapat markah tak ni? Okey, uh, Akira, saya nak tanya kamu Akira. Kamu rasa saya yang tiga yeah, titik not. ni boleh dapat markah tak Akira? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa tak dapat markah Akira? Sebab dia tak tulis perspektif Ha awak nampak kan sekarang bila kita tanya, beritahu tahu tadi perspektif dua titik itu istilah dia. Hmm. Jadi jangan tukar-tukar istilah ataupun tertinggal istilah tak boleh. So yang ni kosong markahlah sebab tiada perkataan per perspektif. perspektif. Okey perspektif satu titik yang last ni dapat markah ke tidak? Dapatlah kan sebab perspektif ada satu dalam perkataan titik dan lengkap. So dia lengkap dia dapat perspektif satu titik kerana jawapan dijawab dengan le lengkap. lengkap. Oh, okay. okay, jadi kalau kita tengok jawapan yang betul, mesti tulis dengan lengkap. Hmm. Perkataan perspektif, menulis perkataan perspektif pada setiap jawapan. Sebab istilah dia ialah perspektif satu titik, perspektif dua, dua titik, titik, perspektif tiga titik. Tiga titik. Oh, Nampak ya, Fik? Okey, jadi mesti tulis dengan istilah yang lengkap. Dan yang ketiga, angka satu, angka dua, angka tiga mesti ditulis dalam perkataan. So, jawapan dia perspektif 2 titik, perspektif 3 titik, perspektif 1 titik. titik. Okey. Okey, jelas. Okey, jadi kita cuba tengok contoh soalan yang seterusnya. Okey, untuk a uh, soalan ini, okey, untuk soalan ini, pelajar diberikan contoh lukisan perspektif dalam uh, bentuk real. Dunia nyata kita, ha, ini bentuk drawing yang sebenar kan? Mm -hmm. Okey, macam mana kita nak kenal jawapan tu apa? Okey, jawapan tu, okey, uh, nyatakan jenis lukisan perspektif pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, agak agaklah lukisan perspektif yang pertama ni. Perspektif satu titik ke, dua titik ke, tiga titik ke. Cuba awak buat dalam bentuk jari awak satu, dua atau tiga. Ha, kita tengok kawan-kawan kita. Okey, itu tandanya perspektif dua titik kan? Afiq mm. kan? Betul yeah. kan? Mm -hmm. Okey, kawan-kawan kita jawab dengan betul perspektif dua, dua titik. titik. Okey, ini saya nak tanya Afiq. Satu perspektif satu titik, Cikgu. Okey, perspektif satu titik kan dia menghala ke belakang darat sahaja. Yeah, betul. Okey, dan a uh, dan uh, yang ketiga ni a uh, dah tentulah perspektif, perspektif tiga titik. Tiga titik. Yeah. So anak-anak semua jelas eh? Untuk tajuk ni itu je perkara, perkara yang awak perlu ingat untuk tajuk lukisan perspektif itu saja perkara yang awak perlu ingat perspektif satu titik, dua titik dan tiga titik. Awak kena tahu membezakan. Untuk makluman Afiq, perspektif satu titik, dua titik dan tiga, tiga, tiga titik ni mereka melukis lukisan perspektif dalam kerja khusus. Ah dalam kerja khusus mereka hmm. itu aplikasi dia. Secara hmm. uh, teorinya inilah Yeah. aplikasinya mereka kena lukis dalam kerja khusus mereka mm -hmm. untuk melaksanakan uh, untuk mencipta reka bentuk produk yang mm. saya ceritakan uh, yang sepatutnya mereka siapkanlah dalam kerja khusus mereka. Okey. Okey. Uh, jadi boleh saya tambung dengan rumusan terus Hafiz? Hmm, mungkin ada pelajar yang nak bertanya soalan okay. kepada cikgu. Silakan. Okay. Ada sesapa nak tanyakan soalan daripada saya? Ada Yuka ke Akira, Putri, Maria, Syakirin. Okey, kalau macam tu saya tanya kamu. Ha, ah, gitu. Ah, itu. saya tanya yeah, kamu ini. eh. Siapa yang ingat tujuh tujuh elemen reka bentuk yang yang berani nak recall dengan saya tujuh tujuh elemen reka bentuk yang kita belajar tadi? Mm -hmm. Sila angkat tangan dan bagi jawapan kamu. Okey, sila. Okey, cepat. Okey, Syakirin. Syakirin dulu ke Maria dulu? Ah, okey, siapa Syakirin bagi tiga, Maria bagi empat. Okey, Syakirin. Garisan. Garisan. Rupa. Rupa. Nilai. Garisan rupa dengan nilai. Rupa. Nilai. Okey, garisan rupa dengan nilai. Ah, Maria kena jawab selain daripada tiga tu Maria. Ruang. Ruang. Bentuk. Bentuk. Jalinan dan warna. Jalinan dan warna. Ha, bagus. Yang lain-lain pun kena tolong ingat. Macam mana hmm. nak ingat? Macam drawing yang saya buat tadi kan? Hmm. Ha, boleh ingat tujuh-tujuh tu, insya Allah awak boleh jawab dengan dengan baik. Okey. Okay. Soalan seterusnya. Saya, okay. saya nak uji tentang prinsip reka bentuk. Okey. Awak bayangkan uh, menara KLCC. Nak keluarkan tiga uh, prinsip reka bentuk yang awak boleh keluarkan uh, pada Reka bentuk KLCC. Afiq nak jawab dulu ke nak bagikan kawan jawab Afiq? Uh, saya, saya boleh jawab tapi ah, kita bagi kawan kawan lah. Bagi kawan kawan lah. Okey, tiga prinsip reka bentuk yang diimplementkan pada reka bentuk KLCC. Prinsip reka bentuk. Okey, siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey, okay, Akira. Okey. Akira, jawab tiga. Uh, imbangan. Imbangan. Kesatuan. Kesatuan, dan yes. Dan corak. Dan corak. Dan corak. Okey, dia susun. Kalau kita lukis dalam bentuk gambar kan, kita yeah. lukis kan. Mm -hmm. Dia adalah corak-corak yang tersusun kan. Ya, yeah, betul. Aa, so, mm -hmm. bolehlah kita bagi corak dekat situ. Corak dekat situ. Kita susun kan, corak teratur. Ya. Yeah. Okey. So, uh, saya nak tanya tentang uh, elemen nilai. Elemen nilai, ya. Eh? Okey, saya nak uji kamu tentang elemen nilai. Apa yang kamu tahu tentang elemen nilai? Okey. Siapa nak jawab? Puteri boleh jawab puteri elemen nilai? Boleh. Darjah kecerahan warna dari terang ke gelap. Okey. Dalam kerja khusus kamu, di bahagian manakah kamu applykan elemen nilai ini? Kamu belajar dalam elemen nilai ini? Dalam kerja khusus. Ah, Dalam kerja khusus. Dia wow. ada kerja khusus. Mm -hmm. Kerja khusus dia kena hasilkan sebuah folio. Mm -hmm. Elemen nilai ini dekat mana kamu boleh jawab? Siapa ah, bahagian boleh bahagian jawab? Dekat mana? Dekat bahagian mana kamu applykan elemen nilai? Okey. Ah, Okey, Syakirin. Syakirin. Sila. Syakirin. Sila. Bab empat itu. Bab empat. Kamu buat lakaran. Dia kebentuk dalam bab empat. Kamu kena war warnakan. War hmm. Mengikut teknik rendering. Okey. Teknik rendering yeah. juga merupakan salah satu... Uh, uh, teknik yang digunakan oleh pelajar uh -huh. untuk mewarna lakaran reka menggunakan uh, contoh marker tu lah yang saya tunjuk tu. Hmm, kalau Afiq banyak. tengok dekat marker tu Afiq. Ya yeah. Cuba tengok dekat marker tu. Makanya. Okay, tunjukkan dekat kamera marker tu. Yang ni ke yang ni? Marker yang Maka banyak yang tu. Marker yang banyak ni. Ya. Okey. Yeah. Okey uh -huh. okay, dekat marker tu kalau Afiq perasan ada susunan warna yang daripada kecerahannya paling cerah yeah, kepada kecerahan yang paling gelap. Ya, yeah, betul. Nampak tak Afiq? Paling cerah, Aha. sehingga yang bahagian paling gelap. Okey, contoh warna pink tu saya ambil. Pink yang paling cerah bawa ke pekat sikit, bawa ke pekat sikit sehinggalah menjadi warna merah tua. Mm -hmm. ha, jadi itulah darjah kecerahan. Bila oh. kita nak nak melukis pada applykan pada pada lukisan kita, mm -hmm. kita warnakan kalau kena pada cahaya paling dekat dengan cahaya dia akan cerah warna light dia dia akan oh. jadi warna light. Yeah. Dan cerahlah dan bila kita di semakin jauh cahaya ataupun dilindungi oleh cahaya, mm -hmm. warna merah dia tetap merah juga yeah. tapi gelap. Ya. Tetapi kan? warna dia menjadi ha, gelap. itu yang darjah kecerahan nilai tu. Ah. Ha. Okey faham cikgu. Baiklah. Jadi cikgu untuk rumusan uh, bagi sesi ulang, ulang kaji dan pembelajaran kita pada hari ini silakan Gua. Okey, jadi kita dah sampai ke penghujunglah. Mm -hmm. Awak dah hafal apa elemen, yeah. awak dah hafal apa prinsip mm -hmm. dan kita dah tahu uh, alatan dan bahan dan awak dah tahu lukisan perspektif itulah konten ataupun kandungan mm -hmm. yang ada dalam bab 2 asas reka bentuk dalam reka cipta. Mm. Okey, jadi apa so, conclusionnya ataupun apa rumusannya yang boleh saya cakap? Tips yang awak perlu ingat dalam jawab soalan bahagian A bukan saja untuk bab 2 tapi untuk lain-lain bab iaitu okay yang pertama ejaan istilah mestilah betul eja istilah mestilah betul seperti mengikut ejaan di dalam buku teks macam hmm. tadi imbangan jangan buat seimbang ataupun keseimbangan jangan mesti dia buat istilah dia mesti sama dalam buku teks yang kedua tidak menambah Jawapan dengan membuat garisan jawapan sendiri. Ingat hmm. tu satu ruang satu markah satu jawapan. Kadang rugi yang first tu awak oh, buat tiga slash tiga tiga betul. Yeah. Yang bawah pula, dua dua salah. Yeah. Tak rugi kan? Ah ha, jadi jangan buat jawapan uh, ataupun jangan menambah jawapan pada ruang yang terakhir tu hmm. tak cukup tak pasti lagi nih. Hmm. Tambah lagi yang baru salah. Baik. Tak salah jawapan tu memang tak dapat walaupun betul. Markah hmm. tak akan dapat walaupun. Jawapannya betul. Dan yang ketiga, tidak memberi dua jawapan dalam satu barisan. Kalau dua jawapan ni dua-dua betul, satu markah saja dapat. Mm -hmm. Kalau salah, satu salah, terus tak dapat markah. Oh, dan okay. ha, kalau yang salah, memang tak dapat markah teruslah. Yeah. Jadi itu sajalah tip saya daripada saya untuk awak jawab soalan bahagian A e dalam subjek reka cipta ini. Baiklah. Terima kasih Cikgu Aisyah dan Berakhirlah kita sesi pembelajaran pada hari ini bagi subjek reka cipta. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Aisyah dan juga pelajar dari SMK Cyber Jaya. Okay. Good luck for your SPM dan semoga apa saja ilmu yang disampaikan pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua pelajar yang menonton kita pada hari ini supaya anda dapat skor pada SPM nanti. Okey, saya Afiq Shazwan. Itu saja pada hari ini. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Semuanya dalam Sukses SPM 2021. Bye. Assalamualaikum. Dede TV KPM. Assalamualaikum. Saya Azliza Musa ibu kepada Muhammad Shakirin yang bersekolah di SMK Sabar Jaya. Kami berharap dan berdoa semoga Shakirin dan semua calon SPM 2021 terus bersemangat untuk mempersiapkan diri di sebalik pelbagai kegangan kerana penutupan sekolah sepanjang pandemik COVID-19. Terima kasih kepada guru-guru yang terus cekal dan tabah melaksanakan tugas dan tanggungjawab sebagai pendidik secara bersemuka atau secara dalam talian teruskan perjuangan demi kejayaan cemerlang dalam SPM 2021. Assalamualaikum, nama saya Siti Azizah binti Adam, ibu kepada Nur Akila Hamiza binti Mutar, calon SPM 2021 Sekolah Menengah Kebangsaan Cyberjaya. Doa ibu semoga Allah permudahkan Akila menghadapi peperiksaan SPM dan memperoleh keputusan yang cemerlang usahalah sehabis daya, doalah sehabis jiwa dan selebihnya bertawakal kepada Allah. Insya-Allah.